saya Zoe Rahman. Hari ini saya nak kenalkan staff Zavara Coffee. Saya sebagai customer yang cerewet. Jadi kita nak tengok macam mana reaksi muka staff Zavara Coffee di Putrajaya ini. Hai, welcome to Zavara. Hai. Nak ambil order kat mana? Sini. Apa yang special? Kat sini kita ada spaghetti, hotdog dan burger, sandwich, kita ada pulut ayam pecik. Untuk breakfast? Yang breakfast ada beef chicken breakfast dengan beef beef breakfast tapi sampai pukul 11 je. Kalau saya nak juga boleh tak? Boleh tak? Saya respect lah, tak nampak lagi. Boleh tak? Ha? Sabar adik. Sabarlah nak order ni. Okey. Kalau saya nak tukar ikan boleh tak? Ikan-ikan tak ada lah. Ikan yang mentah ada kan? Apa lagi yang lain? Roti bakar. Roti bakar boleh kalau saya nak rasa di sikit. Lagi ada. Pergi lah, pergi lah. Boleh? Awak nama siapa? Hani. Hani. Kau orang apa ke? Saya tak ada sikit. Apa lagi ada? Kita ada kek, sebenarnya churros je. Saya nak cicah dengan kuah kari. Saya nak green tea tu nak letak lemon dalam tu boleh tak? Lemon. Bang, lemon lah. Dia green tea dia nak letak lemon. Boleh lah, cuma green tea dia dekat rumah lah. Boleh? Boleh. Kalau ice lemon yang dengan sejuk kita pakai sama saiz. Saiz yang paling besar sikit boleh tak? Saya nak yang lagi besar sikit daripada ni. Kesian dia, awak janganlah tanya dia. Tak. Saya bawa bekas saya sendiri ni. Cuba bau. Sebenarnya korang semua dah kena prank Merata Peraya. Saya macam tak cam dia sebab dia pakai spek hitam. Terkejutlah artis tapi dia macam pelik sikit. Dalam hati macam menyampah jugalah. Saya tak sangka yang saya dah kena prank Meletup Raya.